TV KPM Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Anda selalu menyaksikan Road to Success SPM 2021 Bersama dengan saya, Akmal Nazri Alright Diharapkan anda semua sentiasa menjaga SOP Seperti uh, memakai pelitup muka Mencuci tangan dengan kerap Dan juga menjaga jarak 1 meter Apabila berada di tempat awam oh, Guys, kita tak main-main ni guys Kes semakin meningkat okay? Jadi sila patuhi segala SOP. Okey, baik macam hari ini road to success kita akan belajar subjek kimia. Ah ha, dan kata cikgu ini datang daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Aminuddin Baki Kuala Lumpur dan siapakah guru itu? Jom kita tengok profil guru hari ini. Let's go. Don, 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 don ever say yes if you say no. Eh, betul ke dia punya si macam tu macam lain je daripada cikgu kita tu? Ha, nak tahu siapa cikgu yang saya sebutkan tadi? Saya pasti anda pun dah lihat tadi profilnya. Ini dia dipersilakan cikgu Syarin. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Akmal. Alhamdulillah. Cikgu sihat cikgu eh? Alhamdulillah, Alhamdulillah. sihat. Alhamdulillah. Cikgu, apa sebenarnya moto yang dimasukkan di sebalik if you say yes you say no you say no you say yes macam mana cikgu If you want to say yes Aha. don't say no Ah Aha. itu maksudnya <laughs> Ya yeah, itu maksudnya Ah ah maksudnya banyaklah pelajar yang kata no cikgu sebelum ni ah, tak boleh Maksudnya kita mesti ada pendirian yep. ah itu ah. di sebalik kata-kata uh, sebentar tadi. Itulah. Teki. Baik. Okey, kalau kita dapat baik. lihat, lihat pun cikgu yang akan menjaga kimia pada hari ini selama satu jam. Jadi sebelum itu kami di Didik TV melakukan protokol kesihatan sentiasa berjaga-jaga. Jadi diminta cikgu, ini dia saya ada hand sanitizer. Ha, ni kenapa nampak brand X ni brand hitam? <laughs> Selalu di Didik TV. Mana ni FM? Tak nampak stiker Didik TV ke? <laughs> Okey cikgu, saya tolong pakai okay. letakkan ya. eh. Yeah. Okey dan saya akma. pun akan, pakaikan juga. Okey, dan kita gosok-gosok-gosok uh, sehingga bersih supaya bukan apa yeah. cikgu kan kita tak tahu kita pegang apa, yeah, kan? Itu, uh, itu dia. Uh. Baik, cikgu. Kita dah uh, nak tahu juga lah kan bercakap mengenai subjek kimia. Kita dah tahu dah, dia dah bertukar format daripada KBSM menjadi KSSM. Dan hari ini kita akan belajar uh, subjek kimia bab tiga, betul cikgu? Eh? Betul. Dan di dalam bab tiga itu mungkin secara ringkas, cikgu boleh beritahu kepada pelajar-pelajar yang di rumah yang sedang menonton ini, apa yang kita akan belajar dalam bab itu, cikgu? Okey sebenarnya bab ini adalah jantung kepada subjek kimia. Oh, okey. Ha, sebab ini sangat penting untuk dikuasai oleh pelajar-pelajar. Uh, uh -huh. Okey, jadi topik saya pada hari ini uh -huh. hari ini adalah topik yang sangat perlu dikuasai oleh pelajar kerana ia mempunyai kaitan kepada topik-topik yang berikutnya. Oh, ha, sebab okay. tu saya kata topik ini adalah jantung ...kepada subjek, subjek ini. ini. Ah, ha, Sebab tu pelajar betul-betul kena fokus dan serius ya. lah untuk subjek ini. Nampak tak? Cikgu ada mengatakan ini merupakan bab jantung bagi subjek kimia. Kita nak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek kimia ini. Jom kita tengok. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ucapkan kepada semua. Saya Shin Mahan daripada Sekolah Amirudin Baki, Kuala Lumpur. Di dalam subjek kimia, antara topik yang saya amat gemari adalah topik homologous series. Kerana bagi saya topik ini amat mudah difahami dan juga dengan bantuan guru saya yang sentiasa memberi tips-tips mudah untuk menghafal mengenai homologous series, memberikan saya semangat untuk menjawab soalan dalam peperiksaan mengenai topik homologous series. Dan tidak lupa juga, saya juga gemar akan topik redox equilibrium kerana topik itu amat mencabar minda saya dan saya harap saya dapat menjawab soalan, soalan kimia untuk SPM dengan jaya. Terima kasih. Hi, my name is Sayasha and I'm 17 years old. I really like chemistry because I find it to be a very intriguing subject because it allows me to understand the nature of things around me in my day to day life. And personally, I find chapter 4 from Form 4 to be very interesting because it is the fundamental of the periodic table. It shows me the properties and, and creates a better understanding on why things react the way they do. And personally, I find chapter 6 to be the toughest one for me. That is all from me. Assalamualaikum dan hai semua. Saya Nur Syakila. Saya dari SMK Aminuddin Demarki Kuala Lumpur. Bagi mata pelajaran chemistry, saya belajar dengan Puan Syarin Hanum. Beliau merupakan seorang guru yang sangat berdedikasi di mana cara penyampaian beliau mengajar kami amatlah mudah difahami dan beliau akan sentiasa memastikan kami faham apa yang telah diajar. Jadi sekiranya kami tidak faham, Puan Syarin akan ulang dan ulang sehingga kami tahu Then faham cara, cara untuk menjawab soalan lain. hello everyone my name is harsha vaiden and i'm a form 5 student studying in smk amnini kuala lumpur as we all know mco is going on right now and our spm might be delayed because of it nevertheless my hopes and wishes for this year is to achieve straight a's in my spm and i want to achieve that goal together with all of my friends my batchmates and all the other form 5 students I know if we work together and belajar keras, we will be able to get through this. Don't give up guys, I know we can do this. Thank you very much and all the best to everyone. Okey, itu dia pandangan pelajar mengenai subjek kimia. Rata-ratanya semua nampak confident. Sebab mungkin mereka selalu kata yes instead of say no. <laughs> Okey, uh, tanpa membuang masa, jom kita nak perkenalkan sekolah. Pilihan hari ini datangnya daripada SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Jadi ini dia. Assalamualaikum, apa khabar? Selamat sejahtera. Mana pelajar-pelajar ya? Oh, di belakang ini. Saya ingat dekat sini. Uh, hello, apa khabar? on uh, mic, on my. On Kabar baik. So Kabar baik. Uh, baik. Saya khabar macam baik. ingatlah Jonathan ni, uh, Cikgu Syarin. Uh, hari yeah. tu macam dia ada, ini pun dia ada. Wah, banyak famous lah, huh, you. Uh, Jonathan. <laughs> dia, dia malu cikgu. Okey, baik kita nak perkenalkan pelajar yang pertama siapa? Kita ada Farhatul Hanan. Betul ke? Ah, ha -ha. perkenalkan diri masing-masing. Dimulakan -masing. dimulai daripada Farhatul. Assalamualaikum. Nama saya Farhatul Hanan dari SMK Aminuddin Baki. Mhm. Uh -huh. Okey. Ah uh, seterusnya. Seterusnya Tengku Arif. Ya. Yeah. Uh, Assalamualaikum. Nama saya Tengku Arif Shah daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Aminuddin Baki, Kuala Lumpur. Ya. Yeah. <laughs> dan seterusnya, siapa ni? Sui um, betul ke? Um, eh, betul. Pas mak saya ke. Mm -hmm. Ayah tanah rumah dari SMK Uni Okey, dan seterusnya Arisha. Betul ke Arisha? Mira. Mira. Oh, Mira. Ah, uh ah. -huh. Oh, tak ada Mira. Oh, tak ada Arisha kat sini. Ah, uh -huh. Silakan. Mira. Selamat sejahtera. Saya Mirasri Sri Ashok Kumar dari SMK Aminuddin Baki. Okey, dan terakhir sekali, uh, Cikgu, dah dua kali dah masuk di TV, Cikgu. Yeah. Jonathan, tak apa Jonathan. Saya pasti satu Malaysia dah kenal lawak, ya? <laughs> Okey, ini dia antara pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini bagi subjek kimia dan juga Cikgu Syarin. Jadi, Cikgu dah bersedia ke, Cikgu? Nampak Allah, dah bersedia cikgu dah bersedia. eh. katanya buat Smart. persediaan sampai tiga bulan. Ha, <laughs> ha. Jadi apa-apa kita nak berhenti rehat dulu. Anda semua ke mana. Selepas hmm. ini, kita akan mulakan sesi pembelajaran kita dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Ahmad Nazri. Baik, kita dah tahu dah cikgu-nya siapa, sekolahnya datang daripada mana, subjeknya kita dah tahu. Tapi kita macam, saya macam pelik, macam hairan sedikit lah. Mana pelajar-pelajar kita tadi? Dengar tak suara saya, guys? Dengar. Ha. Dengar. Cikgu Syarin, patutlah diorang ni macam malu-malu, macam takut-takut. Sebab cikgu kan ini penolong kanan hal ehwal murid. Oh, ya. betul lah orang takut. Eh, jangan takut. Hari ini cikgu, uh, dia, dia tak bawa pun jawatan itu. Betul cikgu, kan? Betul. Hari ini cikgu nak uh, ber, apa mengajar oh, subjek ya. kimia saja. Okey, minta semua senyum. Semua senyum sampai ke telinga. Ha, senyum, senyum. Ha, Okey, ada senyumlah itu budak cikgu. Ya. Ha, jadi... Okey, jangan stres-stres, relax. Kita nak belajar, kita kena fun-fun. Macam cikgu cakap tadi, kalau kita always thinking negatif, pelajaran pun takkan masuk, yeah, cikgu. Betul, kan? Ilmu pun akmas. takkan masuk. Okey, jadi tanpa membuang masa lagi, cikgu dah bersedia? Jom, yeah. kita mulakan Ayalah. subjek kimia bab tiga katanya jantung pada subjek ini. Silakan, cikgu. Okey, terima kasih Akmal. Uh -huh. assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, dan selamat sejahtera semua murid-murid sama ada di mana saja berada di seluruh Malaysia. Uh -huh. Hari ini Cikgu Syarin akan mengajar tajuk ataupun pembak yang ketiga, sambungan daripada yang telah dipelajari sebelum ini yang merupakan jantung kepada mata pelajaran kimia. Okey, uh -huh. apa tu? Okey. Untuk di bawah topik atau bab tiga, konsep mol, formula dan persamaan kimia, kita ada untuk standar kandungan 3.4.3 iaitu menyelesaikan masalah numerical stoichiometry. Okay. Ha, jadi inilah yang cikgu kata tadi jantung. Kenapa? Pengetahuan tentang subtopik ini akan digunakan dalam mengaplikasikan Tajuk-tajuk yang lain. Ha, jadi dia tak berhenti di sini. Mungkin tajuk seterusnya ada guna. Mungkin di lima pun ada guna. Ha, jadi kita tak itu sebab kenapa kita perlu menguasai tajuk ini. Okay. okay. Jadi di sini sebenarnya hari ini kita bukan nak bermain dengan kimia sangatlah, Akmal. Mm -hmm. Kita ada elemen matematiknya. Ah, ha, okay. sebab situ kalau kita tengok di akhir kelas cikgu nanti murid-murid boleh menyelesaikan masalah berangka yang berkait dengan persamaan kimia yang, yang seimbang, seimbang. okey okey jadi kita mulakan ha jadi sebelum cikgu memulakan pengajaran cikgu mm -hmm. kita buat sedikit refleksi diri dengan anak-anak murid cikgu yang ada di talian bersama cikgu. Okey, yang pertama sekali kita nak lihat. Masih ingat tak tentang formula konsep mol? Hmm. Masih ingat tak? Ingat tak? Okey, kalau ingat cuba ingat. tulis. Ingat cikgu. Ah, cuba oh. tulis dan paparkan. Ah, nak test ni. Saya pasti kalau orang cakap tak ingat tadi, orang takkan perlu menulis cikgu kan? Uh, -uh. Sebab orang cakap ingat, itu dah kena menulis. Uh. Okey. Uh. Okey. Okey, dah? Tengku Arif uh. dah tulis, Tengku Arif. Uh, siapa dah siap uh -huh. boleh angkat? Okey, Siapa dah siap boleh angkat formula konsep mol. Okey. Okay. Itu dia. Mol ha. sama dengan Hanan jisim. Hanan mol sama dengan jisim bahagi jisim mola. Mola. Okey. Oh, kenapa Ke... dia ada tiga segi? Ah, ada pelbagai cara. Okay. Oh. Ikut kreativiti masing-masing. Uh, uh. Ha. Ah, suita buat. Wah. Oh, formula konsep mol. Yeah. Mol ada dalam segi tiga bilangan zarah ada nombor avogadro. Avocado? Avogadro? Avogadro. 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 Maaf cikgu, saya haus. <laughs> avogadro adalah seorang uh, saintis, ya. Eh? Okey, Mira uh. buat mol. Okey, uh, Tengku Arif boleh ke belakang sedikit tak kertas tu? Okey, Tengku ah, uh, Okey, okay, okay, macam tak, tu. Tengku Arif buat uh, mol sama dengan isi padu bahagi isi padu yeah. molar. Yeah. Okay. John, John. Jonathan. Okey, sama juga mall tapi isi padu gas. Yes. Yeah. okey, kita lihat apa yang murid-murid cikgu tulis sebentar tadi. Oh, Inilah. sama Okey, cikgu buat dalam bentuk segi tiga. Ah, segi tiga. Ah, segi tiga ni sebenarnya nak mengek dalam bentuk diagram sebenarnya formula itu senang difahami hmm. berbanding formula yang tradisional okay. Aa, macam a sama dengan b itu kan macam bila tengok satu matematik itu dah rasa ketalut lutut dah ha -ha, lemah Aa, jadi ni ya lemah saja. jadi hmm. cikgu guh ubah yeah. okay, kita buatlah dalam bentuk segitiga ini okay. hmm. jadi di sini ini yang uh, tadi murid-murid buat cik okay. cikgu tambah lagi satu Nah, cikgu tambah lagi satu iaitu mol okey bersamaan dengan kemolaran hmm. didarab dengan isi padu larutan. larutan. Okey, jadi ada empatlah semua konsep mol yang perlu dikuasai. Okey, seterusnya kita lihat okey keperluan yang kedua hmm. iaitu murid-murid mesti mengetahui menulis formula kimia bahan. Okey, sekarang. Hmm test lagi. Ah banyak test ni sebab refleksi nak ingat balik. Okey, sekarang antara tiga ni ha siapa-siapa yang boleh tulis formula bagi kuprum 2 karbonat. Kita okay, cuba cuba dua angkat. Kita minta seorang cikgu. Dan kita minta seorang. Okey, siapa nak buat? Angkat tangan. Ha, ha, siapa nak buat? Siapa nak buat angkat tangan? Angkat tangan. Ha. Oh, tak nak pula buat. <laughs> Okey. Okay. Siapa okay. nak buat? Saya buat kuprum dua karbonat. Okey, okay. Mira. Okey, Mira, ah, Mira buat kuprum karbonat. Okey. Dapat. Okey, ini dia. Ha. Ah, C U, C, -u C O C O, C -o 3. 3. Uh -huh. Ah. kuprum 2 karbonat. Okey. Okay. Tanya Mira. Okey, okay. seterusnya siapa lagi nak? Aha, untuk pelambung okay. cikgu tu. eh. Ah, kan ah, ah, ha, ni dia. Okey. Yeah. B I cikgu eh. E i dua. dua. Ha, okay. okay. Dan, akhir. akhir sekali, amonium sulfat. Siapa? Oh, Swita. Okay. Okay. Ha, ah, kompleks sikit formula. Atas sikit, atas Swita. Ha. Ha, okay. Okey. Atas lagi, lagi. Lagi, ha. lagi, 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 lagi. Ha. Atas lagi. atas oh hilang dah oh okey okey ah bawah sikit uh, okey okay. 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 Ah. okay. itu okay. dia ah ha. itu dia formula okey kita check Ha, nampaknya semua memberi jawapan ya, yang betul. Tepuklah sikit untuk kawan-kawan okay. yang lain. Okay. Ha. Tahniah semua. Ya. Masih ingat tu petanda dia. Masih ingat. Ya. Okay. Keperluan yang ketiga. Menulis persamaan kimia seimbang. Okay. Apa benda itu? Ha, ini cikgu dah tunjuk. Eh. Ini adalah satu contoh persamaan kimia yang seimbang. Okay. Sekarang apa maksud tanda campur itu? Eh? Ah itu cikgu. Tak? Ha. Apa maksud tanda campur tu? Siapa siapa boleh tolong cikgu jawab? Ha Siapa? Um, Okey, Fahatul. Okey. Tanda campur tu maksud dia bertindak balas. Okey, bertindak balas. Okey, okay. okay. dalam bahasa kimianya bertindak balas. balas. Hmm. Okey, anak panah tu pula? Anak panah. Anak. Okey, tanda anak panah itu anak. Anak panah tu maksud dia menghasilkan, ah, menghasilkan, eh? menghasilkan. Ok, terima kasih Hanan. Okay, jadi dari sebuah persamaan kimia kita boleh tafsir. Ah, jadi ini adalah cara ahli-ahli kimia berkomunikasi. Hmm. Dia tengok formula tadi, dia tengok simbol-simbol, dia tahu apa maksud. Ha, macam kita tulis uh, apa hin lah hmm. ha main game ke apa tu kan hmm. ha so inilah jadi inilah yang bagaimana sebuah persamaan kimia diinterpretasi jadi kita ada dua iaitu secara kualitatif dan secara kuantitatif hmm. okey okey jadi di sini apabila ketiga-tiga Ah uh, sorry. Empat-empat -empat prasyarat tadi dipenuhi, maka apa yang kita nak belajar pada hari ini menjadi sangat senang. Okay, hmm. jadi kita akan pergi kepada bagaimana kita menyelesaikan masalah numerical stoichiometry. Ah, ha, jadi itu. Cikgu, ini tingkatan 4 bab 3 cikgu eh? Ya, yeah, ya. Yeah. Oh, uh, saya rasa macam dah pening kepala dah cikgu. Jangan pening dulu Akmal, jangan pening. Eh? Ah, sebab ah, jantung kan, uh, yeah, kita cikgu. tak nak jantung kita berhenti. Ya, yeah, yeah, jantung mungkin habis juga. bahaya. Habis, betul. Itu sebab cikgu sangat uh, menekankan uh, bab ini. Okey. Okay. okay. Jadi tadi kalau kita lihat, okay, dalam uh, tajuk kita okay, menyelesaikan masalah numerical stoichiometry. Apa benda stoichiometry itu? Stetoskop saya tahu. Cikgu. Stetoskop tahu. tahu cikgu. okay, stoichiometry? Tara tahu cikgu. Tara tahu. Tara tahu okay, jadi stoichiometry sebelumlah cikgu bercerita dalam bahasa kimia, mm -hmm. cikgu cerita analogi dulu. Oh, ingat cikgu ah. nak berhenti rehat. Ah, tak berhenti rehat. <laughs> okay. okay, analogi sedikit. Aha. <laughs> Jadi analogi stokiometri ni contohlah walaupun akma pandai masak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu. Okay. Chicken chop, chop. lentok, fries, nasi, air. Okey, katakanlah akma nak buat kek. Ha. <laughs> <laughs> Okey. Okay. okay. untuk buat kek mungkinlah cikgu ambil lah resipi tak tahu siapa punya. Okey. Okay. Kita memerlukan katakan 500 gram tepung. Mhm. <laughs> 200 gram mentega, uh -huh. okey 200 gram gula, empat uh -huh. biji telur. Okay. Ha, basic untuk buat butter cake. Ah, <laughs> ha, butter cake bagus. Ha, uh. jadi dengan uh, kuantiti sebanyak itu kita dapat sebiji kek. Okey. Ah, ha, tapi Akmal nak buat dua biji kek. Hmm, kali dua aje ha. cikgu. Ha, ah, kali dua sahaja. Hmm. Eh, jadi itulah secara analoginya adalah stokio metri. Oh. Ha, kan bukanlah bahasa tu memang nampak macam uh, luar biasa. Luar biasa, yeah. tapi dari segi pemahamannya, okey dia adalah biasa-biasa. biasa sahaja. Yeah. Oh, cikgu pun main okay. Twitter eh? Ya? <laughs> cikgu tak ada Twitter pun. <laughs> okey. Okey, kita lihat dari segi bahasa kimianya. Mm -hmm. Sto ialah satu kajian okay, tentang Komposisi bahan yang terlibat dalam suatu tindak balas kimia. Okey, dalam bahasa Greeknya, okay, stokion itu bermaksud elemen, benda-benda lah. Okey, dan metron itu bermaksud mengukur, measure, hmm. eh, mengukur. Jadi sekarang ni kita nak ukur bahan-bahan yang terlibat. Ha, tadilah kalau ada 500 gram dapat sebiji kek. Tiba-tiba kalau kita ada satu kilogram, dapatlah dua biji kek. Betul. Ha, kita nak lihat hubungan itu. Ya, eh, jadi inilah yang kita maksudkan dengan stokiometri. Okay. Sekarang, okay. dari sebuah persamaan kimia tadi. Tadi cikgu dah perkenal persamaan kimia kan? Okay. Mana yang kita rujuk sebagai stokiometri? Ha, kalau Akhmar tengok dekat depan tu, uh -huh ada nombor di depan formula. Betul. Ada satu yang dua ah, tu, satu ada dan dua satu, juga. Ada satu, ada dua. Uh -huh. okay. Uh, di depan yang, uh, setiap formula kimia. Itulah yang kita kenali sebagai nombor stokiometri. Okay. Jadi dia merupakan pekali atau nombor di hadapan formula kimia. Macam tadilah, uh -huh. 500 gram tepung gandum so 500 gram itulah nombonya Nombor, okay. empat biji telur empat ah empat bagus mm -hmm. Okey, jadi apa kegunaannya eh, kegunaannya adalah untuk melihat hubungan antara kuantiti bahan tindak balas dan hasil tindak balas ataupun antara bahan tindak balas dengan bahan tindak balas yang satu lagi. Jadi kita nak lihat apa hubungan dia. Ha, kalau dekat sini kita nampaklah okay, satu bahagian plumbum 2 nitrat memerlukan dua bahagian natrium iodida. Ha, jadi kalau ikut dia punya kuantiti, hmm. barulah kita dapat menghasilkan satu bahagian plumbum, aidida dan dua bahagian natrium nitrat. Okey, jadi hmm. kalau dalam bahasa kimianya bahagian-bahagian tadi kita panggil bilangan mol. Ya, jadi ni anak-anak tadi dah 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 tahu dah tentang konsep mall tadi. Semua dah tunjuk dah tadi cantik dah tulis kan. Ha, jadi itulah yang kita nak aplikasikan dalam pengajaran cikgu pada Kali ini. Okey. Okay. Cikgu, cikgu. Tadi-tadi ha. cikgu ada sebut ha, tepung, gula mentega nak buat kek semua. Cikgu, saya nak ke kedai runcit sekejap, cikgu. Ya, boleh, nak Ahmad. tepung dan sebagainya. Boleh, cikgu? Ah, eh? Boleh. Alhamdulillah. Okey, kepada anda semua yang ke mana. Sambil-sambil saya nak pergi kedai runcit itu. Ha, nak pergi tanah apa, silakan. Selepas ini, kita akan kembali bersama dengan cikgu dalam subjek kimia. Selepas ini, dah berdua sukses SPM 2021. Cikgu, kedai runcit kat sini terdekat kat mana, cikgu? Depan ni ya? Ha, depan Okey, Bolehlah saya, saya saja. Bolehlah ya? sebelum. Saya cikgu Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kepada anak-anak saya Muhammad Zulshahmi bin Zulkarnai. Semoga terus berusaha fokus dalam pelajaran. Diberi, eh, jaga kesihatan. Dan sentiasa berdoa semoga dipermudahkan urusan SPM 2021. Hai adik-adik. Selamat sejahtera. Saya Mani Wanan, selaku ahli jawatan kuasa Persatuan Bekas Pelajar Harvard Business School dan ahli jawatan kuasa PIBG SMK Amiruddin Baki Kuala Lumpur. Ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM tahun 2021. Termasuk anak lelaki saya, Arshawar dan Mani Wanan. Pastikan anda semua sentiasa positif untuk mencapai kejayaan. Pastinya anda semua telah berusaha dengan sebaik mungkin dengan sokongan dan bimbingan guru-guru anda. Jadi yakin pada diri anda, Jangan putus asa, jangan takut. Cuba buat yang terbaik dengan izin Tuhan. Yakin boleh. Pastinya kejayaan milik anda. Terima kasih. DD TV KPM DD TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Cikgu, saya minta maaf cikgu. Kedai runcit tutup cikgu. Dah <laughs> lockdown. Dah lockdown. Sebab itulah kita dapat nak buat kek hari ini. Alright, uh, jadi kita tak cakap banyak. Kita nak sambung balik kita punya stoikiometri. Betul saya sebut cikgu? Betul. Uh, jadi jom cikgu kita sambung balik kelas kita. Okey, terima kasih Akmal. Okey, untuk topik ini apa yang akan kita kuasai? Okay uh -huh. yang pertama sekali kita mesti dapat mencari kuantiti bagi bahan tindak balas uh -huh. atau hasil tindak balas yang terlibat dalam suatu persamaan kimia tersebut. Okay, okay jadi itulah punca di mana kita dapat Tahu nombor stokiometri tadi. Mm -hmm. okay. Seterusnya, kita akan aplikasikan subjek matematik dekat sini Akmal. Mm -hmm. Ah, okay. bukan kimia semata-mata. Mm -hmm. Ah, dia ada merentas elemen, merentas kurikulum. Eh, jadi mm. kita menggunakan kaedah pengiraan nisbah. Okey. Ah, nisbah ni mudah aja. Kalau kita ada duit satu ringgit, mm -hmm. kita dapat beli dua biji cupcake mm -hmm. eh kek cawan tu so kalau kita ada RM2 hmm. dapatlah beli dua dapat beli dua ya yeah. ha, kalau ada RM4 dapat beli empat dapat beli empat itulah nisbah okay. eh yeah? ha jadi itu saja yang kita akan aplikasikan konsep matematik cupcake RM1 cikgu eh ha, mungkinlah tu akmal yang buat kan <laughs> oh cupcake tu cikgu eh okey kemudian yang ketiga kita akan menghubungkan balik konsep mol tadi. Okey, kuantiti tadi dengan menggunakan formula-formula konsep mol yang telah uh, seperti murid-murid telah kemukakan sebentar tadi. Okey. Okey, sekarang ini ini cikgu gabung. Uh, apa Aa, ini cikgu? inilah yang kita panggil jalan tiada penghujung. <laughs> macam okay. nama drama. Cikgu. Ha, nak macam nama drama. Ha -ha. Okey, sekarang ni Tujuan kita tak kira lah kita dari mana uh -huh. kita nak menuju ke mol, okay bilangan mol. Jadi sama ada kuantitinya adalah jisim, uh -huh. kuantitinya isi padu gas, kuantitinya adalah isi padu larutan uh -huh. ataupun bilangan zarah, Zara. semua nak pergi jadi mol. Okay. Nah itu tujuan dia lah. Jadi ini adalah hubungan eh, antara satu ...satu formula dengan formula yang lain. Hmm. Jadi dia menunjukkan dari bilangan zarah kalau nak pergi ke jisim ada jalan dia. Ah okay. ha, kita boleh tengok ada error tu sampailah dia ke tempat jisim. Hmm. Kalau dari isi padu gas dia nak pergi bilangan zarah pun boleh juga. Okey, ada laluannya. Ah ha, jadi ini yang kita akan guna, akan aplikasikan dalam pengiraan kita. Jadi sebab tu cikgu letak kat sini supaya murid-murid tahu mana jalan yang dia nak pilih. Hmm. Jangan salah pilih jalan ya. Ya. Yep. Ah. Okey, jadi sekarang ini kaedah amlah untuk menyelesaikan kita ada tiga langkah. Okey, yang pertama sekali mesti cari bilangan mul. Gunalah formula-formula tadi, ada empat tadi yang mana berkaitan. Kuantiti kalau kuantiti bagi jisim, guna la formula dicem mm -hmm. ah ha, dan seterusnya. Okey, kemudian kita tentukan nisbah mol. Ha, ini yang nisbah tadi Tokiometrinya nya datang dekat tengah. Okey. Okey, dan akhir sekali kita cari kuantiti bahan yang ditanya atau disoal. Okey, Cegu ada beberapa teknik nak senang paham Akmal. Pulau Nak cikgu. Nak dia ya, walaupun kita tak boleh merentas negeri tapi kita bayangkanlah kita bercuti di pulau-pulau idaman ini. Ya. Ah okay. ha, teknik yang pertama di cikgu panggil teknik pulau. Eh, teknik pulau stoichiometri. Okey, apa dia? Mm -hmm. Kita lihat. Ah. Ha. Okey. Kita ada empat pulau yang pertama. Ya, eh, mm -hmm. kita ada empat pulau yang pertama iaitu Pulau Jisim Pulau Bilangan Zarah, Isi Padu, Gas, Isi Padu Larutan. Semua tadi ingat jalan tu dia nak pergi ke mall. Mall. Ha. Dari mall nak pergi ke pulau yang satu lagi, ha. ada jambatan. Oh, ha. okay. ni lah. Okey. Ini jambatan. Okey, jadi jambatan tu adalah nisbah mall. mall. Ha, dan akhirnya Okay, dia akan sampailah ke pulau-pulau idaman dia. Ha jadi laluan mana yang kita nak pilih. Ha jadi itu yang kita kena tahu. Jadi nak menyelesaikan masalah, kita kena tahu di mana kita bermula dan di mana kita akan berakhir. Hmm. Ha okay? so oh, okay. laluan mana yang kita nak pilih. Tak boleh salah pilih laluan. Oh. Ah, salah pilih laluan sesatlah jawabnya. Tak sampai pula Tak pula, sampai. Ke. Sampai kat JT Ah, sampai kat JT. Okey, nak takut masuk la la dalam la lautan. Okey, ini kaedah juga. pertama. Nanti cikgu tunjuk soalan kita boleh Baru kita aplikasikan. aplikasikan. Kita faham kan bagaimana yeah. guna formula ini. Yeah. Okey. Ah, okay. Teknik yang kedua. Ha. Ah. Cikgu panggil monkey bar. Teknik ball. monkey bar. Pernah pergi dekat park dekat taman-taman yang ada ni? Pernah cikgu sebelum um, adanya pandemik. Iya, yeah, okey. Yeah. Ha so ini kita panggil mangkibah mm -hmm. yang mana kita kita tak boleh terus nak daripada pertama tak adalah cikgu rasa ahli gimnastik yang paling teror pun dia tak boleh nak melompat terus ke hujung kan. Mm -hmm. So dia kena langkah demi Langkan. langkah. Okey. So apa dia teknik mangkibah ni? Ha teknik mangkibah mm -hmm. ni okay, cikgu dah bagikan kepada beberapa segmen. eh yeah, segmen yang pertama itu kuantiti bahan yang diberi Okey, tanda palang ni, tanda palang yang kuning atau tegak mewakili operasi darab. Oh, okey. Ha, kalau dia tegak macam ni, tanda dia darab. Jadi bermakna kuantiti bahan yang diberi itu kemudian akan nampak ada satu garis tegak. Betul. So, itu maksud dia darak. Oh. Ah, ha, okay. so dia darab. Okey, kemudian yang warna kelabu tu ataupun garis mendatar Bahagi. itu mewakili bahagi. Okay. Ha, jadi bermakna kuantiti bahan yang diberi darab satu mol mm -hmm. bahagi dengan sama ada jisim mola, isi padu mola, nombor avogadro. Bergantunglah kepada kuantiti. Eh? Okay. Kemudian darab dengan perkali bahan yang dicari bahagi dengan perkali bahan diberi. Jadi sebenarnya memang nampak ni macam susah nak faham. Ya. Tapi sebenarnya kita isi je kotak-kotak dia tu. Hmm. Ha kita isi kotak-kotak dia tu nanti di akhirnya kita akan dapatlah jawapan iaitu kuantiti bahan yang dicari. Ya, jangan cikgu, risau. Ya, mal. mesti cikgu ingat saya macam buat-buat faham cikgu kan? Uh, saya tak ada. <laughs> nampak macam faham kan? Ha. Uh, <laughs> memang tak apa, jangan risau. Ya, kita saya dah tengok. tengok soalan, bentuk ya, soalan ni okay. Ha, okey. ni nanti kita akan isilah. Okay. Ha okey. Okey, seterusnya. Newton. Ha. ha, teknik U-turn ni simple. Cikgu mengata siapa tu U-turn tu? Eh, tak ada, tak ada <laughs> mengata siapa Akmal. Tak ada okay. cikgu. Ha. Okey, okay. sekarang ni kenapa U-turn uh -uh. boleh nak ke mana pun boleh eh? Uh -uh. Okey, jadi uh, teknik U-turn ni maksud dia kita akan bermula daripada bilangan mol yang diberi. Okey, kemudian kita bahagi dengan pekali stoikiometri, okey kita darab dengan satu lagi pekali sto geometri uh -huh. dan akhirnya kita akan dapat bilangan mol bahan yang dicari. dicari. Okey. Okay. U-turn ada dua nak u-turn ke kiri ke u-turn ke kanan boleh kan? Uh -huh. Ha. So nak ingat cikgu bagi pantunlah Akmal. Oh, silakan cikgu. Ha, ah, belajar kimia hingga ke pagi. Ewah. Belajar pula di kedai Arab. Aci. Naik ke atas kita bahagi. Ah. Jalan lurus kita darab. Hey, wow. saya beli, saya beli, saya beli. Ah, oh, beli, beli. Okey. Ah, so senang nak ingat. Eh, naik ke atas, operasinya bahagi. Okay. Nak jalan lurus, operasinya darab. darab. So tak akan bertukarlah. Ah. Ah. Ini saya rasa mungkin setengah sekolah cikgu ini tidak mengajar teknik ini cikgu. Yeah, ya, yeah, mungkin ah. Ah, Mungkin ada tapi pendekatan yang berbeza. So saya rasa ini adalah pendekatan yang senanglah anak-anak murid saya nak faham. Yeah. Ah. Ini saya pasti pelajar-pelajar di SMK Aminul Baki dah familiar dengan pantun ini. Ya, pantun ini. Kita Tidak dengar nanti mereka berpantun pula. Jadi, kita ada tiga teknik. Ah ha, boleh boleh pilih. Sekarang kita lihat soalan. Ha, ah sudah. Sudah. Okey. Sekarang murid-murid uh, cikgu okey lihat soalan ni. Okey dan cikgu nak semua menyelesaikannya menggunakan teknik mangkibar. Kita tunjuk macam mana kita guna mangkibar okay. untuk menyelesaikan a uh, Soalan ini. Saya ingat ada darab, ada bahagi cikgu. Ya, okeylah ya. tu boleh ingat dalam masa tak sampai satu minit. <laughs> Tapi tak tahu darab apa. Ha uh, okey eh kita lihat. Okey. Uh, let's go. Okey, sekarang kita ada persamaan telah diberi. Kebiasaannya okay, kalau soalan objektif persamaannya telah diberi mm -hmm. iaitu uh, ferum okey okay. bertindak balas dengan klorin, okay, mm. gas klorin untuk menghasilkan ferum 3 klorida. Soalan bertanya 1.12 gram ferrum. So jadi kita pun dah kena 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 pasti. Ferrum adalah bahan yang diberi. Itu step pertama. Kita kena tahu apa yang diberi, apa yang nak dicari. Okay. Ha, so yang diberi kuantiti ferrum. Ada 1.12 tu. 1.12 gram. Itu kuantiti dia. Okey, yang di yang nak dicari ialah hasil tindak balas. Okey, iaitu hasil tadi kan, error tadi menghasilkan. Ya. Jadi ferum ini adalah hasil. Ha, ferum 3 klorida. Okey, jadi kita lihat. Ha, boleh selesaikan dulu cikgu bagi. Tak sempat terminatlah. Siapa dah dapat jawapan boleh angkat. Ya. Siapa dah dapat jawapan ha, boleh angkat tangan. Okey, ha, Tengku Arif. Ha, Okey, Tengku ha. Arif Shah Shahrir. Silakan. Ha. Uh, jawapannya B. 3.25. Okay. Okey, 3.25 gram. Okey, kita ya. lihat eh teknik a uh, mangkiba. Ha. Okey, sekarang ni okay, ingat tadi soalan tadi telah memberi jisim, bahan yang diberi. Aero merah tu bahan yang diberi 1.12 gram. Okey, darab ingat 1 bahagi dengan jisim molar dia. Jadi 56 itu ialah jisim mola bagi ferm. Okey. Kemudian kita darab dengan 2 per 2. Dari mana cikgu dapat 2 per 2? Uh -huh. Di depan ferm oh. tu ada nombor 2. Di depan yang nak dicari itu pun nombor ada 2. Juga. Ambil saja. Okey. Ha, ambil saja. Okey, kemudian darab dengan okey, ini yang nak dicari. Ferrum 3 klorida tadi nak dicari. Okay, jadi ke atas ini ialah disemolarnya. Ha, okay. So, lakukan operasi matematik darab dan bahagi, maka kita dapatlah jawapan 3.25 gram. Oh, okay. okay. Ha. Oh, maksudnya kat sini, kalau anda dapat lihat sendiri apa yang cikgu kongsikan, bahan yang diberi tu di belah kiri. Ya. Ha kalau bahan dicari tu belah kanan. Jadi ya, masukkan nak. saja nombor-nombor itu dan kita akan dapat jawapan ha, dia cikgu eh. Ya. Ha, ha okey. Cikgu okay. so, nak lagi cikgu? Nak lagi oh, soalan? Ha lagi soalan. Okey. Seterusnya soalan uh, sama. Soalan sama. Tapi, Baik. cikgu ubah? Apa yang nak dicari? Yang okay. diberi sama eh. Okey, yang nak dicari ialah bilangan molekul klorin. Mhm. Uh -huh. ha, so sekarang yang ini uh, cuba Okey. Ah, okay. ha, cuba. Tadadah, tadadah. Nanti kita akan dua tu pakai dua nombor yeah. yang depan. Dua-dua, satu pulang satu, satu dua tu adalah jumlah nombor yang diberi. Betul ke cikgu? Kuantiti yang disem yang the diberi. Same. Cikgu, ah. Ha. saya nampak bijak hari ini cikgu. Ya, yeah, kan? sangat bijak. Alhamdulillah. Ha. Okey, dah siapa yang dah dapat jawapan? <laughs> ya. Yeah. Dan kita juga akan okay. boleh pakai nombor yang bawah tu cikgu kan? ah, ha, kita akan oh, pakai ini lah. Kan? Ah, ha, Ferum tu 56 dia dah bagi. Ah, ha, okay. Jangan risaulah semua dibayar, diberi. Okey, siapa ha. dah dapat jawapan ni? Untuk soalan seterusnya, berapakah bilangan ya. molekul klorin yang diperlukan? Dah? Siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Uh, saya jawab dulu. Ah, okay, okay, jawab. Silakan, okay. Jonathan. Uh, jawapannya ialah uh, 1.204 darab 10.2 10 molekul. Okey, kita lihat John jaw jawapan John tadi. Eh? Okey, uh, sekarang ni cikgu tunjuk macam mana. Uh, cikgu pun tadi tak pasti John guna teknik apa. Okey, tapi kat sini cikgu nak tunjuk macam mana cikgu menggunakan teknik U-turn. Oh, okey. Ah, okey. Sekarang ini ini yang diberi. Okey. Ya, yeah, cikgu U-turn dari kiri, kanan ke kiri. Eh, yang uh, diberi tadi 1.12 gram bahagi 56 di semula dia. Okey. Kita dah dapat nilai dia 0.02. Okey. Okey kosong per, ingat tadi naik ke atas kita bahagi pantun cikgu tadi ah uh, uh, ha, naik okay. ke atas kita bahagi jalan lurus kita uh, darab okey jadi kosong kosong dua bahagi dengan pekali tadi nombor kat depan dua uh, jadi kosong perbulan kosong dua bahagi dua okay. dapat jawapan itu darab lagi dua okay. ha, maka kita pun dapatlah jawapannya ah. okey barulah kita tukar Pergi kepada apa soalan tanya, iaitu ha. bilangan molekul. Bilangan molekul tadi kalau ingat segitiga cikgu tadi, ha, ada tadi mol bersamaan dengan bilangan zarah bahagi nombor avogadro. Oh. Ha, jadi cikgu ada mol, cikgu ada nombor avogadro, jadi cikgu darablah. 0.02 mm -hmm. darab 6.02 darab 10 kuasa 23 itu nombor avogadro maka cikgu dapatlah jawapan 1.204 darab 10 kuasa 22 okey okay. jadi itulah yang John bagi jawapan. Cikgu, tadi. cikgu, saya nak berhenti rehat sekejap cikgu sebab saya nak buat kira-kira balik kira, sebab saya rasa yeah. macam ada salah lah saya kira-kira cikgu. Ah tak apa, nanti cikgu cek. Ah, Okey, jadi ada semua kita berehat sekejap saja selepas ini kita akan sambung balik subjek kimia dalam road to success SPM 2021. Cikgu, yang tadi cikgu saya dah pakai Didik TV KPM. TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan waktu success SPM 2021. Alhamdulillah di atas bantuan cikgu saya menggunakan teknik monkey bar dapat jawapannya. Berapa cikgu jawapan tadi? 1.204 darat 10 kuasa 22. Betul. Oh, nampak jawapan dia orang dapat lihat. Ah, ha, ini dia. Terima kasih cikgu. Nampak jawapan dia ah ha, banyak kan jawapan saya. Ini jalan kira-kira. Yeah. Okey. Cikgu. Conteng. Ini apa cikgu? Saya nampak soalan kebat cikgu, soalan Aa. kemahiran berfikir aras, aras tinggi. tinggi ah, yeah. ha, apa ni cikgu? Aa. Ha ah, okey sekarang kita tengok eh. Ah, so cikgu kemukakan satu soalan kebatlah sebab Baik. sekarang kita tengok format SPM yang terkini mesti ada soalan kebat. Mm -hmm. Okey jadi kita tengok kat sini okey ah kalau pelajar-pelajar tengok kat mana rasanya kebat ni? Ha? Tengok soalan ni macam sama je ha. dengan tadi kan? Iya cikgu. Ha. Cik. Kat mana kebatnya? Ah, ha kat mana kebatnya? Hmm. Kalau aku nak kat mana? Kalau saya cikgu kibatnya <laughs> saya rasa di ni cikgu apa yang diberikan magnesium semua tu cikgu ha oh, saya tahu itu. kat mana kibatnya sebenarnya ini bukan asid sulfrik cikgu Ya. Okey Kakah, bagus. Ini sebenarnya acid nitrik. Ni nitrik. Ya. Ah, okey. Ha. walaupun itu bukanlah ha. jawapan yang sebenar ya, tapi tak apa, terima kasih Akmal. Ha. satu ya. pembetulan, okay, ya. Bukan asid sulfurik tapi ya. HNO3 ialah asid nitrik. Okey, murid-murid cikgu dekat talian atas talian sana tahu tak kenapa soalan ini cikgu kata kebat? Ya, anyone? can answer? Tahu. Tak tahu. Okey, tak apalah. Tak tahu cikgu bagi tahu. Cikgu, sebenarnya bapak tak kalau bapak tak tahu cikgu. Ha, tak tahu. Ya. Yeah. Okey, sebenarnya cuba aku baca soalan dia. Berapakah betul cikgu ya, eh? ha. Berapakah GC magnesium karbonat yang... yang tidak bertindak ha. balas? Ah, yang tidak tidak, oh. tidak. Oh. Ah. Selalunya kita akan mencari Ia. yang bertindak balas. Ini tidak bertindak tidak. balas. Ha. Okay. itulah hebatnya. Wow. Jadi kena fikir dua lapis. Kalau tadi soalan tadi terus je kan. Dia nak apa dia tanya, yang bertindak balas? Apa yang bertindak balas? Apa yang terhasil? Mm -hmm. Sekarang yang tidak. Jadi inilah kadang-kadang student terperangkap. Mm -hmm. Dia terus saja bagi jawapan yang bertindak balas. Oh. Ha dilupa. Jadi itu eh. Ha jadi ingat semua. Ha soalan ke ni dia ada sedikit dalam dari segi bahasa saja. permainan bahasanya. Mm -hmm. Okay kita lihat. Okay baca mana cikgu menggunakan teknik U-turn. Cik you okay. turn. Okay, langkah pertama, okay, kita telah diberi dengan um, maklumat kemolaran dan maklumat isi padu larutan. Okay. jadi, cikgu dapat mengira bilangan mol. Okay, cikgu dapat jawapannya 0.1. Hmm. Uh -huh. okay, berdasarkan tadi, kalau kita lihat nombor stokio, uh, metri dia hmm. Uh -huh. kat sana. Okey, Akmal, magnesium karbonat dengan asid nitrik. Okey, berapa nombor di depan magnesium karbonat? Tidak ada, cikgu. Tidak ada. Jadi yep. tidak ada tu bermaksud satu. Oh, satu. Ha, okay. kalau satu kita tak tulis. Oh, okay. faham. Okey. Okey, sekarang uh, di depan asid nitrik kita ada dua. dua. Ha, okay. jadi itulah nombor yang akan kita guna. Baik. Ah, ha, satu, ya, eh. satu dan dua tadi. Ya, satu dan dua. Okey, sekarang ini ini asid nitrik sebab tu nombornya dua. Dua. Okey, dan yang ditanya ialah Uh, ...magnesium karbonat. Nombornya satu. satu. Uh, Jadi tadi kosong perpuluhan satu bahagi dengan dua. Hmm. Darab dengan satu. Maka kita dapat kosong perpuluhan kosong lima. Ini okay. kalau guna kalkulator itu akan dapat juga. Ya, akan juga, dapat eh? cepatlah. Okay. Okay. Uh -huh. Sekarang cikgu nak berdasarkan soalan yang diberi... Uh -huh. ...berapa sebenarnya magnesium karbonat yang ada? Uh, boleh tak? Hmm. Yang uh, ada. Eh? Yang ada. Oh, ha, Ini yang sepatutnya dia bertindak balas. 0.05. Mm uh -huh. ha, yang ada, yang diberi. Okay, berapa? Boleh tak pelajar-pelajar cikgu kat sana tolong kira sekejap? Ya. Yep. Ha. Yeah. Ah, okey. Cikgu, kan tadi um, cikgu ada memberikan tiga teknik cikgu ya, kan? Ya, Mangkiba, pulau dan juga... U-turn. U-turn. Uh, ya. Jadi kalau pelajar-pelajar ini menggunakan salah satu teknik ini pun, jawapan tetap jawapan akan sama. Jawapan akhir cikgu. akan tetap sama. Okey, okay. baik. Okey, dah dapat berapa? Siapa angkat tangan tadi tu? Swita. Ah, okey, berapa Why oh, Swita? you so sweet? <laughs> okey, Sita please. Um, cikgu, bilangan monyum betina balas kan? Ya, ya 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 bilangan mol nisil karbon uh, yang terdapat dalam uh, tindak balas ini ya 0.05 okey 0.05 ialah yang bertindak balas yang okay. ada yang terdapat uh -huh. yang terdapat nah, 0.2 Okey, kita lihat eh. Ah 0.2. Oh macam mana boleh ah. dapat cikgu? Saya dapat 0.1 cikgu. Oh, kurang satu. Kurang ah, kurang 1. Kau 0.1. Okey. Ini okay. yang diberi. Okey. Yang diberi 0.2, tapi yang guna hanya 0.05. Sebab oh. itulah soalan tanya yang berapa baki yang tidak bertindak balas. Oh. Ah. ah contoh dialah kita beli 10 biji apple tapi ya. kita makan 5 aje berapa tinggal lagi, lagi? tak tinggal tinggal 5, 5. okey sekarang yang diberi 0.2 tapi yang bertindak yang bertindak balas mmh uh -huh. Hanya kosong perpuluhan, kosong lima. Jadi inilah yang ti soalan tadi tanya yang tidak bertindak balas. Oh, jadi okay. jangan terus kira dari kosong perpuluhan, kosong lima. -ha. Jadi inilah kebatnya ada tambahan langkah. Mana dia dapat 24, 12, 3? Okay, ini ialah jisim molar. Ha, jisim molar untuk magnesium karbonat ah, telah diberi. Okay. Ha, tambah sahaja. Okey, ini mereka dah telah mempelajarinya dalam pelajaran yang lepas. Okey, jadi dekat sini okay, kita pun dapatlah mengira bilangan mol magnesium karbonat yang tidak bertindak balas. Okey, jadi yang tidak bertindak balas ialah 0.15 mol. mol. Maka barulah kita tukar kepada jisimnya. Oh. Dapatlah jawapannya 12.6 mol. Keren. Baik. Ha. Macam tu cikgu. Ya. Eh? Ya. So, oh, jalan dia okay. panjang lah sebab dia soalan ha -ha. hebat. Okey, ha. cikgu sebelum kita nak mengakhiri kita punya segmen ini, eh, saya nak tanya kepada pelajar-pelajar, ada apa-apa soalan yang ingin bertanyakan kepada cikgu? Ada ke? Okay. Kalau ada boleh angkat tangan. Ada. Ada. Ha? Semua faham ke? Semua faham. Wah, ha. cikgu, saya rasa diorang betul-betul dah bersedia dah untuk SPM. Insyaallah. Ha, ha. Jadi Cikgu okay. mungkin boleh bagi orang kata rumusan, okay. lah kan, secara ringkas, ha. apa yang kita dah belajar bagi bab tiga dalam subjek kimia ni, Cikgu. Okay. So di sini, kalau pun untuk soalan struktur, caranya adalah mm -hmm. sama juga. Jadi boleh guna ketiga-tiga teknik mm -hmm. yang telah Cikgu berikan Adi. tadi mengikut kesesuaian masing-masing. Mm -hmm. Iaitu -masing. ha. U-turn. Yuta, dan juga pulau. pulau. Mana okay. yang sebab kita berbeza eh, dari segi uh, uh, kemampuan kita, mm. dari segi uh, apa yang kita suka, jadi kita boleh guna. Okey, jadi rumusan untuk hari ini, mm -hmm. ke kuantiti bahan yang terlibat dalam suatu tindak balas kimia ini kita mm. dapat tentukan. Okay, dengan menggunakan nombor stokiometri tadi nombor yang kat depan tadi ya, yeah. perkali tadi dari sebuah persamaan kimia yang seimbang. Okay, kuantiti tersebut okay, dihubungkan melalui konsep mol. Sebenarnya stokiometri ini matematik di belakang dia. Oh, okay. ah, itulah pengakhiran sebuah cerita stokiometri. Okey, baik cikgu-cikgu. Mungkin kita nak tahu juga apa antara tips-tips untuk pelajar-pelajar ini supaya sentiasa ingat segala formula yang ada dalam kemisi. Sebab saya tahu bukan sahaja tiga teknik yang kita belajar tadi cikgu. Eh? Jadi yeah. saya pasti ramai pelajar-pelajar ini macam alah banyak sangat formula nak kenal hafal Mungkin cikgu ada uh, tips and tricks supaya pelajar-pelajar ini sentiasa ingat formula-formula bagi subjek kimia cikgu. Okey, kalau untuk formula kimia, ya. eh, apa yang saya sarankanlah hmm. kepada uh, murid saya, okay, untuk peringkat awal semua formula formula ion sama ada cat uh, ion iaitu ion positif dan ion negatif tu itu mesti diingat dan caranya Aha. saya minta mereka tulis, okey, dan tampal di mana saja mereka tempat yang mereka paling banyak melu meruang, meluangkan masa. Oh. Okey, okay, saya dulu. Saya sekolah di sebuah sekolah berasrama. Baik. Apa saya tulis? Saya tulis dekat katil orang. Oh. Okey, supaya okay. kita sentiasa yes. ingat dan hafal. Okay. jadi itulah antara tips eh okay. untuk uh, kita belajar ataupun menghafal dengan mudah. Baik, cikgu, terima kasih banyak, -banyak di atas sama. perkongsian itu, di atas ilmu yang cikgu curahkan sama satu jam ini dan kita juga ingin mengucapkan terima kasih banyak. -banyak kepada pelajar-pelajar daripada SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Terima kasih guys. Thank you so much. Uh, saya doakan semuanya orang kata sentiasa sehat supaya boleh ambil SPM dan akan mendapat keputusan yang cemerlang. Thank you so much guys. Cikgu terima kasih dan kepada Sama -sama anda ama. semua uh, minta maaf kalau ada salah dan silap. Saya Akmal Nazri. Kita jumpa lagi dalam subjek seterusnya. Report to success SPM 2021. Ciao.